Sekarang saya jemput yang berhormat Tuan Ahmad Fazli bin Syarif. Pasir Mas. Terima kasih sekali lagi untuk Ibu Ketua. Soalan saya di nombor satu. Tak ada kabut. Sila yang berhormat Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi untuk menjawabnya. Assalamualaikum. Tuan uh, Yang Dipertua. Tuan Yang Menteri, saya nak memaklumkan bahawa pernah berlaku uh, alim berhormat yang sama MQT dan juga uh, Jawab Lisan pada 13 November 2018. Uh, yang berhormat Puan Maria Chin bin Abdullah. Terima kasih. Ya, ya, ya. Memang tak salah. Okay. Faham. Sila yang berhormat Timbalan Menteri. Tuan yang dipertua, untuk makluman ahli yang berhormat, Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi, MOSTI, melalui agensi pelaksana di bawahnya telah melaksanakan pelbagai inisiatif bagi membantu negara ketika menghadapi ancaman serta cabaran akibat uh, wabak COVID-19. Antara usaha dan peranan yang telah dilaksanakan oleh MOSTI ialah kerjasama strategik antara MOSTI dengan Kementerian Pengajian Tinggi bagi membantu Kementerian Kesihatan Malaysia melalui pasukan khas saringan COVID-19 yang terdiri daripada saintis pakar di dalam bidang virologi, mikrobiologi, biologi molekul dan penyakit berjangkit bertujuan untuk menjalankan saringan COVID-19. Selain daripada itu, Mosti juga menyelaraskan makmal diagnostik saringan dan pengesahan COVID-19 untuk meningkatkan kapasiti makmal yang terbabit di dalam pengesanan virus ini. Sebanyak 10 buah makmal diagnostik telah bergerak aktif menjalankan ujian saringan COVID-19 bermula pada 30 Mac 2020. Mosti melalui Malaysia Genome Institute, MGI, telah bekerjasama dengan makmal awam kesihatan kebangsaan dan Institut Penyelidikan Perubatan Kementerian Kesihatan Malaysia bekerjasama untuk menjalankan penjujukan keseluruhan genom terhadap sampel-sampel COVID-19 untuk membangunkan data jujukan genom asid ribonukleik lengkap yang boleh dipadankan untuk hubung kait dengan strain COVID-19 yang dikesan di dalam dan di luar negara. Pemasangan 8 unit COVID-19 screening booths menggunakan teknologi nano coating nyah kuman di beberapa hospital dan pusat kesihatan daerah Agensi Nuklear Malaysia menyelaras proses penyaluran dan penempatan sumbangan peralatan pengesanan dan pengujian jangkitan COVID-19 di Makmal Kesihatan Awam Kebangsaan dan Institut Penyelidikan Veterina Jabatan Perkhidmatan Veterina. Jabatan Kimia Malaysia turut menyediakan khidmat sokongan daripada berbagai sudut kepakaran kepada kementerian dan agensi berkaitan seperti penempatan pegawai pakar kimia Malaysia di Makmal Kesihatan Awam Kebangsaan Sungai Buloh penghasilan face shields serta sumbangan kelengkapan PPE untuk kegunaan frontliners dan bantuan sokongan teknikal di dalam kerja-kerja penyediaan larutan larutan bagi tujuan sanitasi awam. Yang dipertua, Mosti telah menjalankan kerjasama strategik dengan beberapa kementerian seperti Kementerian Kesihatan Malaysia, Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Kementerian Pengangkutan Malaysia, Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan, Felda dan Universiti Malaysia Sabah di dalam mengetengahkan produk-produk berasaskan teknologi robotik dan kecerdasan buatan yang dihasilkan oleh syarikat-syarikat tempatan di bawah selia, seliaan Musti. Sebagai contohnya, sebuah robot penghantaran, robot Makcik Kia dinamakan Makcik Kia untuk menjalankan fungsi penghantaran makanan, ubat-ubatan, bahan buangan, lapik tilam dan sebagainya. Melalui penubuhan National Technology Innovation Sandbox sebagai satu platform yang membolehkan syarikat pemulaan, startup, penyelidik, penggerak inovasi, perusahaan kecil sederhana dan usahawan teknologi tinggi menguji produk, perkhidmatan, model perniagaan dan mekanisme penyampaian di dalam persekitaran yang sebenar dan di dalam keadaan yang selamat dengan memberi kelonggaran daripada undang-undang dan peraturan sedia ada. Selain daripada itu, pembiayaan bagi syarikat-syarikat startup berkaitan teknologi melalui Malaysia Debt Ventures Malaysia, Berhad, Malaysia Venture Capital (MaVC), Kumpulan Modal Perdana Sdn Berhad, Cradle Fund dan Malaysia Technology Development Corporation (MTDC). Antara program yang dilaksanakan ialah Technology Startup Funding Relief Facility bagi membolehkan tech startup di Malaysia mengakses kemudahan pembiayaan di dalam bentuk pinjaman cash line untuk tujuan modal kerja dan mengurangkan beban aliran tunai semasa Selain daripada itu, MIMOS juga telah mengambil peranan di dalam dengan kerjasama rakan-rakan strategik di dalam pembangunan beberapa penyelesaian digital untuk kerajaan. Contohnya, Pusat Maklumat Covid-19 Malaysia, MyC19 untuk penjejakan kontak dan analisis sentimen melalui sistem analisis teks berasaskan kecerdasan buatan. Proses digitalisasi perniagaan seperti portal AgroBazar yang dibangunkan oleh FAMA dengan kerjasama MIMOS untuk membolehkan petani dan industri kecil-kecilan mempamer dan memasarkan produk mereka kepada rakyat Malaysia tanpa memerlukan pasaran fizikal. Selain daripada itu, agensi-agensi MOSTi juga telah melaksanakan pelbagai sesi webinar, interaksi maya dan sesi pitching bersama pemain industri startup sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan. Sekian terima kasih. Lebih masa dah Timbalan. Sila soalan tahun pertama. 30 saat. Terima kasih, Speaker. Terima kasih, Ibu uh, Timbalan Menteri. Soalan saya antara inisiatif uh, di bawah penjana, uh, mesti memperkenalkan dana penjana national dan National Technology Innovation Sandbox atau NTIS. Soalan saya, apakah perbezaan kedua-dua inisiatif ini memandangkan kedua-duanya memberi manfaat kepada syarikat pemula? Terima kasih. Sila, okay, Timbalan Menteri, satu minit. Dana untuk... Uh, NTIS ini diterajui oleh Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi Mosti dengan sokongan beberapa agensi seperti Malaysia, Global Innovation Creativity Centre, MAGIC MTDC, MIMOS Berhad uh, Teknologi Park dengan kerjasama Futurize tujuan utama inisiatif adalah untuk mendorong perkembangan inovasi dan kreativiti dalam negara dengan memangkin usaha seperti pendigitalan penawaran perkhidmatan dan peningkatan kadar pengkomersialan produk tempatan teknologi serta perkhidmatan penyelidikan dan pembangunan R&D baharu... terutamanya daripada tujuan terutamanya daripada syarikat pemulaan dan usahawan teknologi tinggi kerajaan mengumumkan dana berjumlah 100 juta manakala bagi dana penjana nasional merupakan inisiatif di bawah teras tiga pelan jana semula ekonomi penjana iaitu merangsang ekonomi inisiatif dana penjana nasional ini diterajui oleh Kementerian Kewangan Malaysia dengan objektif untuk menggalakkan pelaburan antarabangsa ke pasaran modal teruk ke tempatan untuk menyokong usaha pendigitalan perniagaan tempatan. Terima kasih. Terima kasih Tuan Menteri.